Sekarang kita ready untuk trekking. You not doing trekking or not? You not doing trekking? Bottom also can do casting. Yeah, only thing when people do bottom, you do fast here lah. Ni dah bagi tahu air keruh dah. Dia pun tahu. Tahu. Yang bottom mana? Dah siap lah. Yang bottom cepat bottom. Jom. Berapa orang eh? Satu. Lap bottom. Saya 10 ke. 10. Atabut 5 orang. Ha? Atabut 5 orang. Okey, cun. Ya, atabut untuk punya ikan. Atabut boleh dia berjalan-jalan tak, sendiri boleh. Kita nak pindah ni, kita nak pindah tempat port tu. Tu dia dah balik. Ya, duduk atabut. Dia nak jalan-jalan ke sini. Boleh, boleh. Boleh. Kita akan pindah ke tu. Bot akan pindah kat Kuala tu. Oh, bot pindah mana? Ha, bot nak pindah sana. Am I going trekking? Or am I going bottom?